Guys, anda nak cari lori yang 4x4 lah. Kalau anda nak cari lori yang 4x4, nak murah, nak tolong anda cari rezeki kan, saya boleh recommend lori ni JAC N85 4x4. Okey, ini lori kan, dia adalah 4x4. Maksudnya dia punya depan dengan belakang, okey, dua axle biar semua boleh jalan biar. Depan jalan, belakang jalan. So ni model dia ialah N85. Okey, JAC brand China punya brand. Kita ya salah satu distributor lah. So ini N85 4x4 guna kami punya engine. So BDM ini kan dia dah buat 7,500 tak perlu permit. Lori ni tengok sangat tinggi. Lepas tu tayar kan you nak tukar ke kasar pun boleh ke. Tengok dia punya spring sangat tebal. Memang sesuai untuk lori yang sangat heavy duty atau you nak jalan yang off-road punya atau pergi ke macam tempat yang jalan tak cantik kan, memang 4x4 memang sesuai untuk you. Lepas tu harganya memang sangat murah. So lori ni kan original datang dia punya wheelbase kan dia dah 3845. 3845 kan dia punya wheelbase agak dia dah 17 kaki kalau you buat cargo macam ni. Lepas tu ini semua kan dia dah tambahan. Kan kalau you nak sampai sini pun boleh, nak sampai sini saja, nak sampai tinggi boleh. Tengok you lah. Tapi kebanyakan orang buat 4x4 kan akan buat banyak jenis body. Kebanyakan kan famous kan dia nak buat tipper. Tipper kan boleh buat 14.5 feet. Lepas tu boleh buat roll macam ni punya. Roll boleh buat 14 kaki. Yang cargo ni boleh buat 17 kaki. Tengok you nak buat apa lah. Ini tiga yang paling famous lah. Tak mau cargo kayu boleh guna yang steel punya, yang bersih punya cargo. Kalau ini memang sangat heavy duty. Tengok dia punya spring. Sangat tebal gila. Dia guna punya engine kami punya engine lah 3,800cc. Lepas tu dia punya horsepower kan pun sangat tinggi 154. Tengok Isuzu itu MPR 75 kan baru 150. Tapi ini besar sikit 154. Lepas tu dia punya piston kan ialah 4 piston. Tengok dia punya function sini saja. Main 2 wheel drive, nak main 4 wheel drive macam ni tukar aja. Ini 6 speed manual. Lepas tu 3 seat. Aircon memang sejuk gila. Banyak orang beli JAC kan ada cakap aircon sejuk gila. Bila bawa lori kan mereka selalu bawa jaket. You tahu ke apa? Sejuk mah. Semua mesti pakai jaket lah. Ini orang cakap biar, bukan saya cakap biar. Lagi satu point kenapa mereka nak beli JAC. Mereka cakap kan beli lori ni kan mereka akan dapat wang dengan cepat. Kenapa? Janji ada cash mah. Ini bukan kita yang nama ini biar, ya orang yang cakap biar. Saya tak tahu banyak customer yang cakap biar. So sama kita pun ikut soal satu trend di Malaysia. Tengok lampu cantik gila. So lori ni kan kita 4x4 kan dia punya harga kan pun sangat murah juga. Anda rasa berapa? Harga saya fikir lah berapa? 160? 150? 140? Bukan. Harganya cuma 139 ribu. Dia boleh beli lori yang baru dengan 4x4 punya sistem. Ini kan setakat ni ialah paling murah punya 4x4 punya lori. Lepas tu guna Euro 4 punya engine. So anda tunggu apa lagi? Yang penting kan kita bagi lagi 5 tahun warranty. 5 tahun warranty dengan 300 ribu mileage whichever campus. Tengok lori yang bagus ni pun banyak company yang branded nak beli. So 4x4 kan memang saya cakap you tak payah takut. Tepat semua kan di seluruh Malaysia memang ada kita punya stocky service center. So tak payah takut. So tengok lagi ada chrome ni. Tengok cantik gila. So hari ni saya cuma review sampai sini saja. Ini lori kan JAC 4x4 kan saya memang highly recommend untuk you. Kalau anda nak beli lori ni boleh komen di bawah. Okay, atau call kita punya hotline. Alright, see you. Kau tahu kau my favorite girl dan paling penting.